A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil qail hayati khairul lakum yuhaddisu lakum wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malakum aman ra'aita min khairin fama ra'aita min khairin hamidullah wa ma ra'aitu min syarrin istaghfirullah lakum au kama qala wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin yang hadir yang dikasih sekalian, amat tepat tuan-tuan mengadakan majlis seperti ini untuk mendoakan sahabat-sahabat kita yang mendahului kita pulang ke rahmatullah. Namun di sini saya ada dua perkara mungkin sempat bahas pecahkan hari ini, pecahkan. Kalau tak sempat, kita akan pecahkan di masa-masa akan lain. Akan cerahkan di masa-masa akan lain. Yang pertama, majlis kita hari ini amat-amat tepat menepati dengan apa yang disabdakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda? Mal mayyitu fi qabrihi illa kal-gharik al-mughawwithu yantadhiruna da'watan talhaqahu min abihi aw akhihi aw sadiqin lahu fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha wa inna hidayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Hadirin yang dikasihi sekalian, Nabi bersabda, setiap mayat, orang yang meninggal dunia, orang yang berada di alam barzah, orang yang berada di alam kubur, diibaratkan orang yang tenggelam di lautan yang dalam, memerlukan bantuan untuk selamat daripada lemas, untuk selamat daripada berbahaya. Baik. Apa yang mereka tunggu? Yantadiru da'watan talhaqahu min abihi wa akhihi aw sadiqin lah. Nabi kata tengah menunggu-nunggu doa-doa daripada bapa-bapa mereka. Dua bapa di situ, tuan-tuan. Ada dua bapa. Itulah saya minta disilentkan saudara, tuan-tuan. Saya minta disilentkan mic-nya. Ya. Dua menunggu doa daripada bapa-bapa dia. Bapa di situ ada dua. Ada bapa nasab, ada bapa rohaniah, iaitu guru. Ya, menunggu doa-doa bapa nasab kita, menunggu doa-doa guru-guru kita. Wa au akhihi ataupun saudara-saudara kita. Saudara adik-beradik, saudara kerabat yang terdekat, kemudian saudara-saudara muslim, au syadiqin lahu, tiga golongan yang ditunggu, ataupun sahabat-sahabat yang karib. Sangat manfaat kalau kita kenal dengan sesiapa yang meninggal, mereka menunggu doa-doa kita. Apa yang Nabi sebut? Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Apabila mereka mendapatkannya, doa-doa daripada bapa-bapa mereka, daripada saudara mereka, daripada teman-teman mereka, maka sangat bahagia, lebih bahagia seandainya mereka hidup diberi dunia dan seisinya. Sambungan hadis Nabi bersabda, wa inna hidayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Hadiah orang yang hidup, kita ini, kepada orang yang meninggal dunia, doa dan istighfar. Kita hadiahkan doa.
Bacakan ayat-ayat. Kita minta kepada Allah untuk hadiahkan kepada mereka. Kita beristighasah tadi, memuji nama-nama Allah, membaca nama-nama Allah Subhanahu wa taala, pahalanya akan disampaikan kepada mereka-mereka yang telah meninggal dunia. Bukan hanya mereka-mereka yang dapat, bahkan mak bapak kita pun akan dapat daripada bacaan-bacaan yang kita sampaikan. Oleh sebab itu Nabi sebut tu'radul a'mal yaumal isnin wal khamis ala Allah wa tu'radu 'alal anbiya wa 'alal aba wal ummahat yaumal jumu'at wa yufrihuna bihasanatihim wa tazdadu wujuhahum bayadan wa syaraqan fattakullah ibadallah wa la tu'dhu mautakum. Di akhir ayat yang Nabi sebut wala tu'dhu mautakum. Jangan aniaya mayat itu. Maksud aniaya dibiarkan tidak didoakan, dibiarkan tidak dibacakan istighfar. Nabi kata tu'radu a'mal yaumal isni wal khamis. Amal-amal kita pada hari Isnin Khamis disampaikan kepada Allah, naik kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tu'radu 'alal anbiya, naikkan kepada para nabi, disampaikannya beritahu kepada bapak-bapak emak-emak kita pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat semua amalan-amalan kita Allah nampakkan kepada para nabi, pada Rasulullah dan juga kepada mak bapak kita. Yang situ Nabi sebut wa tasdadu fayufrahuna bihasanatihim. Mereka bahagia, bangga dengan kebaikan kita. Dengan bacaan-bacaan kita, dengan amalan-amalan solehah kita, dengan sedekah-sedekah kita, mereka bangga. Sangat-sangat bangga. Wastasdadu wujuhuhum bayadan. Muka-muka mak bapak kita di alam barzah, orang-orang yang kita hadiahkan Fatihah, dia akan doa di alam barzah, alam kubur, terang menderang karena doa-doa kita. Fattakullah. Nabi kata, fattakullah, takutlah kepada Allah wahai ibadallah, kekasih Allah. Wala tu'du mautakum. Jangan biarkan orang yang mati tenggelam dalam lautan, lemah dalam lautan. Perlukan doa-doa, perlukan kiriman-kiriman istighfar. Alhamdulillah, mudah-mudahan doa-doa kita yang berawal tadi disampaikan oleh Allah kepada arwah-arwah yang disebutkan nama-nama tadi, juga arwah-arwah kedua orang tua kita. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua yang perlu kita jelaskan di situ, setiap kita berzikir, ada imam ustaz sebut tadi afdalud dzikri. Ini punca semua. Afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Melihat bacaan imam itu, sesebutan yang paling utama adalah kalimah la ilaha illallah. Ya. Akan tetapi hadirin yang dikasih sekalian, kita umat Islam itu ada 3 rukun. Salah. Agama kita ada 3 rukun. Sorry ya. Agama kita ada 3 rukun. Dalam agama kita ada 3 ilmu. Apa rukun agama? Islam, iman dan ihsan. Ya. Kemudian memerlukan iman, Islam memerlukan ilmu, iman memerlukan ilmu, ihsan memerlukan ilmu. Saya nak sebut supaya kalimah zikir, sebutan lisan kita menyebut kalimah la ilaha illallah supaya mantap. Terlebih pada hari ini kita di juta-juta jiwa yang menusahkan banyak manusia. Jom kita mantapkan dengan kalimah la ilaha illallah yang disebut dalam talqinnya qaulus sabit. Ya, ucapan-ucapan yang kekal di dunia sebelum kita mati, ketika kita nak mati dan selepas kita mati. Apa yang kita nak sebut di situ? Jom kita naikkan sedikit daripada utama kepada disebut oleh para sufi haqiqatuz zikri. Ketika kita berzikir, afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika la ilaha illallah yang dikehendaki oleh Allah di situ adalah haqiqatuz zikri, bukan saja
afdaluz zikri. Ya. Hakikatuz zikri adalah al-istihdar azamullahi ta'ala. Ketika kita sebut la ilaha illallah, memang tiada siapa lagi yang kita patut kita sembah, patut kita tuju, patut kita saksikan, patut kita sandarkan, patut kita tawakalkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, ya. Dalam kenapa kalimah la ilaha illallah itu sangat mulia, lebih mulia daripada sebutan-sebutan yang lain, ya. Kerana Imam Nawawi menyebut dalam kitabnya Kasifatus Saja di situ, kalimah la ilaha illallah itu yang sangat-sangat unggul, sangat utama, Allah susun daripada 12 huruf. Saudara, tuan-tuan, perempuan, kira la ilaha illallah. Ini perlu diketahui supaya zikir kita mantap. Di situ ada 12 huruf. Jadi ada rahasia yang perlu kita korek di situ. Itu. Imam Nawawi memecahkan, oleh sebab itu dalam kalimah la ilaha illallah, tauhid kullu ini yang mengandungi 12 huruf, di situ wajib apabila kita melafazkan 2 kalimah syahadah, wajib orang Islam melakukan 12 perkara. Ini yang perlu kita ketahui ni. Wajib melakukan 12 perkara. Okay. Yang pertama, yang zahir, yang nampak, yang di fizikal, yang dilakukan dengan fizikal kita. Yang enam, yang luaran. Yang zahir, yang 6 yang batin. Saya bincang yang 6 dulu. Tak cukup setengah jam. Satu malam. Okey. Simbang. 6 yang zahir, wajib orang Islam itu melakukan 6 perkara yang zahir. Apa yang pertama? Taharah. Taharah, bersuci. Saya bincang nanti ya, bersuci. Kedua, solat, puasa, zakat, haji dan taubat. Cantik rukun Islam yang 4, solat, puasa, zakat, haji dihimpit dengan 2 perkara yang sangat penting yang akan menjadikan 4 amalan tadi, solat, puasa, zakat, haji, menjadikan sempurna dengan 2 perkara. Apa dia? Taharah dan taubat. Cantik kan? Apa taharah? Itu kita memerlukan ilmu. Cantik kalau tuan-tuan saya sering-sering ada majlis ilmu. Sangat cantik. Kita bincang perkara ini supaya kita tidak, perjalanan kita kepada Allah itu sempurna. Taharah. Semua memerlukan taharah. Okay. Solat perlukan sesuci. Puasa perlu suci. Haji perlu suci. Zakat perlu suci. Namun bila bab taharah dalam ilmu fikih, kita bukan ilmu fikih. Dalam ilmu fikih, taharah itu adalah bersuci daripada hadas kecil, hadas besar, hadas sedang. Bersuci daripada hadas, bersuci daripada najis. Najis pula ada mughalladhah, ada muaffafah, ada mutawassitah. Mutawassitah dibagi 2 lagi, ada ainiyah, ada hukmiyah. Ini perlukan teliti balik sebab ini punca segala-galanya. Solat kita tidak mantap sehingga tidak membentuk diri kita kepada manusia yang sempurna. Apabila solat kita tidak terbentuk, kekurangan syarat-syarat yang dianggapnya cukup padahal tidak, maka solat kita tidak seperti apa yang disebutkan oleh Allah. Coba lihat dalam surah Al-Ankabut, Allah sebut, Utulu yaqulullah tabaraka wa ta'ala, utulu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah. Ya, innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Allah kata jangan solat dulu. Belajar dulu cara-cara solat, ilmu fikahnya. Utlu, Allah kata Muhammad, kamu belajar dulu Muhammad. Nabi dia ajar oleh Jibril cara bersuci. Solat kamu yang sudah belajar cara-cara solat dengan betul, maka solat kita dapat solat kamu dapat mencegah, melindungi diri kamu
pada fahsya mungkar. Orang yang banyak buat penipuan, pembohongan, kezaliman, orang yang solat. Kenapa? Kerana kekurangan taharah tadi, kekurangan ilmu tadi. Ya, itu dalam fikih. Nanti kita buka fikihnya, belajar ilmu fikih, jom. Kemudian dalam ilmu tasawuf pula, penghalang solat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, karena tahara tak sempurna. Menurut ahli sufi, Imam Ghazali, tahara inda sufi, ahli sufi ini mensucikan diri kita daripada sifat-sifat mazmumah, tidak sombong, tidak merasa ego, tidak merasa benar, tidak merasa aku orang. Tak, senantiasa rendah diri. Seperti sifatnya Bismillahirrahmanirrahim. Kaji Bismillah. Kenapa Bismillah itu baris bawah? Ya, itu yang disebutkan yang perlunya kita kaji, pecahkan kalimat la ilaha illallah supaya kita mantap. Ya. Itu baru pertama. Banyak lagi tahara. Tahara menurut ahli orang makrifat lain lagi. Mensucikan dirinya daripada cinta kepada dunia, cinta kepada Allah, kemudian dunia akan ikut. Tapi bila cinta kepada dunia, susah untuk mendapatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya tak mau bincang solat, zakat, saum dan haji. Yang mau saya nak sebut di sini, perlunya kita belajar fiqh untuk menyempurnakan ibadah solat kita. Sebab bila solat kita kurang mantap, banyak perkara-perkara yang berlaku. Orang Melayu bunuh diri kerana imannya kurang, nipis sangat. Solatnya kurang mantap. Contohlah, di hujung sekali, jenam kan, tahara, solat, zakat, saum, haji, yang hujung sekali, saya silap tadi, bukan jihad, bukan taubat yang batin. Yang hujung sekali adalah jihad. Kita memerlukan dakwah. Ya, kita ini dalam mengajak teman-teman dalam Zoom seperti ini, itu dakwah. Dakwah ini bukan kerja ustaz-ustazah, kiai-kiai, ulama je. Dakwah ini kerja individu muslim. Sebab Allah sebut, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Allah kata, jangan harap kamu nak masuk surga aku. Aku tak menjumpai kamu itu berada di barisan orang-orang yang berdakwah, berjihad, dan orang-orang yang sabar menghadapi pandemik seperti ini. Jom kita kembali kepada Allah SWT. La haula wa la quwata illa billah. InsyaAllah, bila kita kembalikan semua kepada Allah dengan kalimah la ilaha illallah, insyaAllah yang tak ada duit, kekurangan duit, insyaAllah bila lapang dada kita, insyaAllah rumah tangga bahagia, insyaAllah ketenangan, ketenterapan dan akan datang kepada kita. Saya nak sebut ada yang 6 yang batin, insyaAllah kita sebutkan di pengajian yang lain. Yang 6 yang batin, yang patut kita lakukan orang Islam, yaitu apa dia? Tawakal, tauhid, sabar, redha, zuhud dan taubat. InsyaAllah perkara ini saya bagi masa setengah jam dah. Kalau ada apa-apa nak simbang, soal jawab, bincang satu dulu. Jom kita buka belajar ilmu fiqh supaya solat kita makin mantap. Jom kita belajar ilmu tasawuf supaya solat kita seperti solat yang daim. Illal musallin alladzina hum fi salatihim alladzina hum ala salatihim daimun. Yang tenang, yang tentram itu orang yang solat, yang khusyuk dalam solat dia, yang tentram, khusyuk dalam solat dia. Bila kita tentram dalam solat dia, fa insya-Allah diberi ketenangan jiwa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jom isi kekosongan kita ini dengan banyak kita
istighfar dan membaca Al-Quran seberapa kita mampu, walaupun ayat-ayat pendek, supaya kita mampu mengatasi pandemik yang berlarutan ini. Fa insyaallah aqulu qauli hadza, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa-apa soalan?